anggur. Apel. Belimbing. Duku. Durian. Jambu air. Jambu biji. Jambu monyet. Jeruk. Juwet atau jamblang. Kurma. Mangga. Manggis. Markisa. Melon. Mengkudu. Mentimun. Naga. Nangka. Pepaya. Pir. Pisang. Rambutan. Salak. Sawo. Semangka. Sirsak. Srikaya. Stroberi. Belewah. Labu. Bengkuang. Timun suri. Alpukat. Nanas. Salak. Rambutan. Bawang merah. Bawang putih. Bayam. Buncis. Cabai rawit. Jahe. Kacang hijau. Kacang panjang. Kacang tanah. Kangkung. Kecambah. Kentang. Kunyit. Lengkuas. Oyong atau gambas. Pare. Sawi hijau. Sawi putih. Terong ungu. Wortel. Brokoli. Kol. Petai. Padi beras. Kedelai. Singkong. Coklat. Ubi. Tomat. Jeruk nipis. Kelapa. Jagung.